عليكم ورحمة الله وبركاته. Bersyukur kita kehadir ilahi dengan limpah dan kurnia-Nya kita dapat berkumpul pada petang ini untuk meraihkan majlis silaturahim bersama keluarga Adam dan Cory Junior. Bagi memberkati majlis pada petang ini, majlis dengan ini menjemput Ustaz Tarmizi Haji Ali untuk mengalunkan bacaan ayat suci Al-Quran dan seterusnya bacaan doa. Kita silakan. للإنسان إلا ما سعى
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته،
ولا هاما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على مصلح الشريعه. فوفق اللهم رابطتها، وأد مدها واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخفو، واشرح صدورها بفيض الإيمان وجميل التوكل عليك، وأحيها بمعرفتك، وأبسع لشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله. Dan Cik Mazwan, nasi kerabu dimasak bersama. Jamuan telah disediakan. Jom makan, jangan lupa bismillahnya. Sambil menjamu selera, marilah dengarkan nyanyi daripada kami. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Maha pemurah lagi maha penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu, kami mohon pertolongan. Kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan nikmat kepada mereka. Bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Maha pemurah lagi maha penyayang, yang menguasai hari pembalasan. Hanya kepadamu, ya Allah, kami menyembahmu. Ya Allah, hanya kepadamu, kami mohon pertolongan. Tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang kau kurniakan nikmat kepada mereka. Bukan jalan mereka yang dimurkai, dan bukan pula jalan mereka yang sesat. Thank you.
ربنا. Saya akan menyanyikan lagu surprise untuk semua lagu Corey Junior, khususnya untuk Viva Dini. Tajuknya lagu teman sejati. Sedang hari ini ku mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Bersyukur kini padamu Ilahi, teman yang dicari selama ini telah ku temui. Dengannya di sisi perjuangan ini senang diharungi bertambah murni kasih Ilahi kepadamu Allah. Ku panjatkan doa agar berkekalan kasih sayang kita kepadamu teman. Ku mohon sokongan, pengorbanan dan pengertian telah ku ungkapkan segala-galanya. Selama ini ku mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Bersyukur kini padamu Ilahi, teman yang dicari selama ini telah ku temui. Dengannya di sisi perjuangan ini senang diharungi bertambah murni kasih Ilahi kepadamu Allah. Ku mohon restu agar kita kekal bersatu kepadamu teman. Teruskan perjuangan, pengorbanan dan kesetiaan telah ku ungkapkan segala-galanya. Itulah tandanya kejujuran kita. Mencari-cari teman yang sejati buat menemani perjuangan suci. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lepas ini bacaan hafazan bergilir-gilir antara akhlak dan adab. Duduk atas kursi tu. Duduk atas kursi. Relax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
هل في ذلك قسم لذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. Bagi memandik masuknya waktu asar bagi Syah Adam dan kawasan sekitarnya, majlis menjemput Abang kepada Afek untuk mengumandangkan azan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر
على الفلاح. خير الخلق كله.